Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MG3 Hub. Jadi hari ini Zik akan kongsikan kepada korang tentang adjustable versus dengan sport spring. Jadi sebelum anda lihat video ini, sila tengok dulu episod 1 iaitu sport spring, fakta tentang sport spring, dan episod 2 iaitu fakta tentang adjustable. Dua-dua ni ada di card di atas. Tanpa melengahkan masa, jom Zik sharekan kepada anda kelebihan dan kekurangan antara sport spring lawan dengan adjustable. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum dan hi guys. MG3 Hub, awokdew. Kita membuat kolaborasi untuk menjual baju edisi Maybe. Yeah. Okay guys, so baju ini adalah baju kolaborasi antara Audio Channel dan MG3 Hub. Dan satu lagi guys, baju ni dia ada pelbagai jenis color. Okay, so macam contoh anda boleh tengok dekat skrin ni, ada pelbagai jenis color. Contoh kereta Maybe anda warna biru, warna merah, putih, silver dan sebagainya lagi lah. Okay. Dan harga baju tersebut hanya RM55 sahaja guys. Okay, dan tidak juga dengan itu, kita boleh custom baju dengan letak Maybe korang. Macam Zik, Zik letak Maybe Zik, dan Awok letak Maybe Awok. Jadi korang boleh custom dengan tambah hanya RM25 saja, dan baju tersebut akan jadi harga RM80. Alright guys, dan kelebihan baju ini adalah first kali kalau anda boleh nampak dekat baju ni, dia macam ada design ala-ala carbon fiber ya guys. Dan satu lagi, ada tulis MG3 Hub dan awokdew. Dan satu lagi guys, baju ini adalah kain microfiber ya guys. Kelebihan kain microfiber ini adalah kalau anda berpeluh ke apa kan, dia first dia tak nampak dan kain dia sangat sejuk guys, even anda dekat tengah panas sekalipun. Jadi jangan lengahkan masa anda, korang boleh dapatkan baju kita orang ni di description di bawah dengan menekan link WhatsApp. Yes. Jadi kita pergi ke harga dahulu. Untuk harga Zik tahu, korang mesti tahu dah tentang harga sport spring dan adjustable di market luar-luar sana. Zik akan sharekan juga kepada korang, iaitu sport spring korang boleh dapat dalam lingkungan harga RM300 ke RM800 dengan mengikut brand yang ni lah. Harga yang makin tinggi mungkin dia lagi elok daripada harga yang lebih rendah. Jadi Zik tak pasti antara brand, diorang mungkin ada R&D yang tersendiri. Untuk adjustable, korang boleh dapat bermula daripada RM1,200 dan juga RM4,000. Harga sampai RM4,000, ada yang lebih. Kalau korang perasan, kenapa harganya mahal? Mungkin termasuk dengan pillow ball ataupun warranty yang lebih ataupun free service. Comfort pula, Zik boleh katakan sport spring menang dalam bab ini. Ini disebabkan kerana sport spring digabungkan dengan suspension original yang korang dah ada lah. Jadi disebabkan itu korang dapat pemanduan yang comfort. Manakala adjustable ini dibuat lebih kepada untuk kelasakan dan di dalam track. Tapi ini dilihat juga kepada brand-brand sport spring yang ada di luar sana. Kadang-kadang ada yang lebih kepada cornering, ada yang lebih kepada comfort. Brand sport spring yang Zik tahu untuk comfort adalah seperti contohnya F-Tune CLS ataupun korang boleh tahu brand airbag lah. Tapi airbag ni harga dia agak mahal, cumanya orang beri memang positive feedback untuk korang yang nak lowering dan comfort. Untuk adjustable, korang boleh dapat comfort juga untuk daily drive, tetapi korang perlu cari yang boleh kita tukar step, yang kita, mana kita boleh tukar step dalam 32 step ataupun 24 step. Kalau contoh yang adjustable yang tak boleh adjust step tu, maksudnya keras dia memang kita tak boleh nak adjust lah, lembut keras dia. Yang ni memang Zik tak dinafikan bahawa adjustable menang dalam bab cornering, disebabkan ianya boleh adjust step, kiranya adjust paling keras. Jadi bila korang adjust paling keras, dia punya buai tu memang korang takkan rasa lah bila masuk dalam track. So bila contohnya kita bandingkan dengan sport spring, sport spring ni kita memang tak boleh nak adjust sebab dia menggunakan absorber yang original lah. Jadi adjustable ni kita boleh adjust, dia boleh adjust daripada segi absorber tu untuk jadi keras ataupun jadi lembut. Tapi Zik tak cakap sport spring tidak memberi cornering yang sedap. Spring Zik boleh cakap ianya ada perbezaan daripada segi cornering daripada original, disebabkan kereta makin lowered. Untuk ketahanan dan kelasakan, Zik boleh katakan bahawa adjustable menang dalam bab ini. Disebabkan kalau korang tengok sport spring,
dia diciptakan memang untuk lowokkan kereta lah. Kiranya salah satu sebab dia adalah untuk lowokkan kereta korang. Tetapi bila dia lowokkan kereta korang, korang boleh tengok daripada spring ori dan juga spring lowered, coil dia berkurangan. Apabila coil berkurangan, hentakan pada absorber tu lebih memberi tekanan yang kuat lah. So bila memberi tekanan yang kuat, jangka hayat suspension korang akan lebih cepat disebabkan tekanan yang kuat itu. Untuk adjustable pula, ianya takkan ada masalah disebabkan suspensionnya dicipta untuk tahan lasak. Perbandingan antara adjustable dan juga sport spring. Jadi kita recap balik semua. Untuk harga, siapa yang menang, Zik tak boleh nak cakap siapa yang menang disebabkan harga main peranan kepada brand masing-masing. Ianya adjustable harganya mahal disebabkan function yang tertentu, sport spring disebabkan function yang tertentu. So kalau contoh sport spring murah, disebabkan dia boleh lowerkan kereta korang dengan cara itu sahaja. Kalau adjustable mahal, dia boleh lowerkan kereta korang dan adjust keras ataupun lembut. Jadi Zik tak boleh nak cakap siapa yang menang dalam bab harga ini. Sebabnya bila korang invest lebih mahal, korang akan dapat lebih daripada itu. Untuk comfort dan kesesaan, Zik akan katakan iaitu sport spring menang lah. Disebabkan dia bergabung dengan suspension yang original, dan adjustable ni dia digabungkan dengan suspension yang tahan lasak. Dia punya kelembutan tu tak samalah antara dua ni. Bagi untuk cornering pula, Zik katakan bahawa adjustable menang disebabkan dia punya boleh laras lah. Step berapa step kan, korang boleh adjust 32 step, 24 step tu kita tengok pada brand adjustable tu kan, korang boleh adjust. Dan disebabkan itu memang adjustable menang. Dan last sekali adalah ketahanan dan kelasakan, iaitu memang adjustable menang. Ini disebabkan dia punya suspension yang heavy duty untuk tahan lasak. Jadi setelah Zik sharekan kepada korang tentang fakta-fakta ini, yang mana patut korang beli, adjustable ataupun sport spring? Jadi kalau korang yang perlukan untuk lowerkan kereta anda dan tak nak comfort tu hilang, Zik sarankan untuk korang beli sport spring lah. Sebabnya sport spring ni harganya tak mahal seperti adjustable, dan comfortnya masih korang dapat comfort yang korang nak lah. Korang yang jenis suka toge, suka layan corner, suka main track, memang Zik suggestkan adjustable. So, sebabkan dia boleh tukar step-step dia untuk keras, dan bila korang nak cornering memang takkan buai punya. Jadi itu sahaja daripada Zik. Semoganya ia bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like video ini, share kepada rakan-rakan anda tentang fakta-fakta ini. Semoga kita berjumpa lagi untuk video-video akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.